Jabatan Penerangan Jabatan Perdana Menteri selaku agensi peneraju mengadakan program Rehlatul Ukhwah penerangan ke Rumah Panjang Buau dan Rumah Besar Sukang Mukim Sukang Ulu Belait kelmarin. Program merupakan platform komunikasi dua hala di antara pihak kerajaan, pertubuhan bukan kerajaan NGO dan pihak swasta dengan rakyat dan penduduk bagi meningkatkan kefahaman mengenai inisiatif pembangunan negara. Hadir Yang Berhormat Awang Saleh bin Haji Osman dan Yang Berhormat Awang Muhammad bin Abdullah alias Lim Swee An, ahli-ahli Majlis Mesyuarat Negara. Lebih 100 orang mengikuti program Rehlatul Ukhuwah Penerangan yang mewakili agensi-agensi kerajaan dan swasta selaku rakan strategik Jabatan Penerangan. Pengisian program termasuk penyerahan sudut penerangan dan beberapa taklimat mengetuai rombongan Dayang Siti Bismi Nurul Iman binti Haji Awang Imzah, pemangku pengarah penerangan.